Hello, Assalamualaikum everyone. Today we will be learning about possession ataupun nak menunjukkan kepunyaan, pemilikan, apa yang awak miliki, apa yang awak punya. Yesterday you have learnt about pronouns, kata ganti diri, yang I, my, macam tu. So this is the continuation, ini sambungan daripada tu. Yang hari ni untuk menunjukkan possession ataupun kepunyaan. You can have a look at page 73 in your Get Smart Plus 4 for this one. Okay, so we have two types. Kita ada dua jenis possession, cara nak menyatakan awak kepunyaan benda tu kepunyaan awak. The first one is using possessive adjective. Okay, awak tak perlu tahu pun nama yang atas ni, just kena faham dia punya konsep je ataupun rule dia punya peraturan. Okay, for the left side, untuk yang belah kiri, jadual belah kiri ni, it usually comes with noun. Dia biasanya datang dengan kata nama dalam ayat dia. Okay, nanti kita akan tengok contoh. And then untuk yang belah kiri ni, dia akan datang dekat depan in the beginning of the sentence and also in the middle of the sentence. Sama ada dekat depan ataupun tengah ayat. Okay, so we have my, your, they, our, his, her, its. And then I add some more. Greg's, Anas, Sandy and Carlos's. Okay, maksud dia dua-dua sama macam semalam. Dua-dua ni maksud dia sama, tapi cara penggunaan, cara nak guna dalam ayat tu berbeza. Okay, so macam teacher kata tadi, untuk yang belah kiri ni, dia digunakan dengan kata nama. Dalam ayat dia ada kata nama. Yang kita guna possessive adjective ni, dia akan datang sebelum kata nama. Lepas dia ada benda, ada orang, ada haiwan, ada orang, haiwan, animal, place, tempat. Okay. Yang kedua ni, yang jadual yang kat tengah-tengah ni, it comes without noun. Okay, untuk year 4 ni, dia ada lagi, dia punya, untuk awak dah besar nanti. Tapi untuk year 4 ni belajar, yang awak kena tahu, dia datang without noun. Maksudnya dalam ayat tu, kita tak tambah kata nama. So, kalau dia tak ada kata nama, awak kena guna yang ni. And kita gunakan dia at the back of the sentence, hujung sekali ayat. Lepas ni awak akan tengok contoh. So ingat kalau dia ada kata nama sekali dengan dia, kita guna yang belah kiri. Kalau tak ada kata nama, lepas tu dia dekat hujung ayat, kita guna yang tengah-tengah ni. Okay, maksud dia sama. My, mine, saya punya. Your, yours, awak punya. They, theirs, mereka punya. Our, ours, kami ataupun kita punya. His ni sama, dua-dua sama. Okay, so awak tengok tak ada beza. Ni senang sikit lah. Dia punya, lelaki. Her, hers, dia punya, perempuan. It's ni special sikit, sebab yang untuk hujung dia tak ada. Memang kita tak ada letak kat hujung. Kita letak dia dengan kata nama, nama je. Kalau yang tak ada kata nama tak boleh. So maksud dia ia punya. Okay, what about the name? Okay, teacher tunjuk contoh. Okay, kalau untuk menunjukkan kepunyaan seseorang tu, we add apostrophe s. Kita tambah koma kat atas dengan s. Ni kalau nama orang. Okay, so contoh nak cakap Greg punya, Nora punya, kita add s. Greg's, Nora's. So kalau macam yang classmate awak, contohnya Tasnim's, Ashraf's, kita tambah s macam tu. Okay, so kalau kita merujuk kepada nama lelaki, untuk yang possessive pronoun hujung tu, kita guna his lah. Kalau untuk perempuan, Ana, kita guna hers lah, macam yang atas juga. And if there are more than one people, lebih daripada seorang, contohnya Sandy and Carlos's. Okay, yang ni nama dia memang dah ada s kat belakang kan. So awak tambah lagi apostrophe s, tapi cara sebutan dia akan jadi s, Carlos's. So apa benda yang ada, macam contoh nama Anas, Anas's. Okay, and then sama macam yang they tadi, jadi theirs.
Okay, jadi theirs, mereka punya, sebab dia lebih daripada seorang. Now let's look at the example from your textbook. Okay, kita baca sikit dia punya teks and then kita tengok soalan yang berkaitan dengan kita belajar ini. Okay, on page 72, you can see here. The children are tired from picking up rubbish all day. I picked up 50 bottles and I picked up 20 cans. I'm tired. Let's go to bed. Where's my sleeping bag? Whose is this? Is it yours? Whose ni maksud dia siapa punya Siapa punya ni? Adakah awak punya? Okay, kalau awak perasan ni. Yours. Macam yang teacher guna tadi, yang jadual belah kanan tadi. Adakah ini awak punya? Di belakang sekali. Tak ada pun kata nama dekat dalam ayat ni. Is it yours? Tak ada kata nama. Sebab tu kita guna yours. Kita tak guna your. Is it your? Salah lah. Is it yours? No, that isn't his. No, tu bukan dia punya. Nampak tak? Dia tak ada kata nama kat sini. Tu bukan dia punya. It's mine. Ia saya punya. Ni semua dia tak ada letak kata nama. That's why kita guna yang belah tengah-tengah tadi. And those sleeping bags are ours. Dan beg tidur yang lain tu kami punya. Okay. Dia hujung ayat. Sometimes dia boleh letak kata nama, tapi dia letak kat hujung ayat kat sini. Okay. Let's help Carlos find his sleeping bag. Jom tolong Carlos cari dia punya beg tidur. I'm hungry. Where are my peanuts? What's that? Here, take my torch. Thanks. Whose peanuts are those? They're mine. Tu siapa punya kacang tanah? Saya punya. It's moving. Hey, look. That sleeping bag's yours too. Okay. Kita boleh tambah kata nama dekat depan. Okay. Tapi dia akan jadi sebelum. Maksudnya tadi teacher bagi tahu, kalau awak guna yang my, your, yang jadual belah kiri tadi, dia akan datang sebelum kata nama. Kalau awak nak guna yang belah tengah-tengah tadi, boleh datang selepas kata nama. Tapi untuk kita jawab soalan lepas ni, untuk menyenangkan awak faham, kita tak campur dengan kata nama lah. Kita buat ayat yang tak ada kata nama terus. The squirrels like your sleeping bag, Carlos. I think they like your peanuts too. Okay, habis dah. End of the story. Now, let's look at the questions here. Whose jacket is this? Ini jacket siapa? Okay. Whose, siapa punya? Siapa punya jacket ni? Okay. Whose ni maksud dia siapa punya. It's my jacket. Itu ialah jacket saya. Jacket itu saya punya. Okay. It's mine. Ia saya punya. Itu ialah jacket saya. Ia saya punya. Okay, nampak? So, kalau untuk ayat kedua ni, dia tak tambah dah. Dia dah tak buat dah ayat jacket. Boleh kalau nak masukkan. Dia boleh jadi, it's my jacket. The jacket is mine. Boleh juga. Tapi teacher tak nak peningkan awak. So, untuk yang page ni, kita buat benda yang simple je untuk bagi awak faham dulu. So, kita tengok. Okay, yang ayat pertama ada kata nama, jacket. So, kita letak sebelum dia, kita letak yang jadual belah kiri tadi. It's my jacket. Untuk ayat kedua, tak ada kata nama. Lepas tu, dia duduk dekat hujung ayat. So, kita jadikan dia, it's mine. Second one. Whose sleeping bags are these? Siapa punya sleeping bags ni? Kita guna these sebabnya lebih daripada satu. So, bila dia guna these kat sini, awak boleh tukar waktu dalam jawapan guna their. Sebab ada lebih daripada satu kan? They are our sleeping bags. Mereka sleeping bag ni lah. Macam teacher terangkan semalam. Kita boleh guna mereka in English untuk benda, untuk haiwan. Dalam BM tak boleh. They are our sleeping bags. So, ini semua ni kami punya sleeping bags. They're ours. Semua sleeping bags tu kami punya. So, awak nampak kat sini tak ada kata nama dah. Okay, dia duduk kat hujung ayat. Kalau yang macam ayat ni, dia duduk kat tengah-tengah ayat. Ada kata nama dulu, baru full stop. Yang ni, tak ada kata nama dah. Dia hujung ayat, lepas je dia terus full stop. So, please remember, if you use my, your, his, her, their, our, okay, yang tu dekat tengah-tengah ayat, dia kena ada datang lagi dengan kata nama, lepas dia baru ada full stop. Kalau kita guna mine, yours, theirs, ours, his, hers, okay, yang tu kena hujung sekali. Lepas dia terus titik. Okay, nampak ni. Okay, let's try to answer the question. Teacher terus pergi dekat number 2, 3, 4, 5 lah.
sebab nak terangkan ke awak macam mana cara nak jawab soalan. Okay, tengok number 2. Whose sleeping bag is this? Ini berdasarkan based on the story, berdasarkan cerita ni. Whose sleeping bag is this? Siapa punya sleeping bag ni? It's Greg's sleeping bag. So nampak kat sini Greg nama dia, kita tambah apostrophe S nak menunjukkan kepunyaan. Ini Greg punya sleeping bag. Okay, Greg punya. Punya tu apostrophe S kat sini, koma atas dengan S. Full stop. It's his. Sleeping bag tu dia punya. Okay. Number 3. Whose sleeping bags are these? Okay, yang atas ni ada satu je sleeping bag. Yang bawah ni ada lebih dari satu lah. Siapa punya bag tidur ni? Okay, kita guna these kan. Okay, untuk ramai. So untuk banyak benda kita guna their. Kita tak guna its, kita guna their. There are Anna and Sandy's sleeping bag. Okay, kalau ada dua nama kat sini, awak letak apostrophe S dekat nama kedua sahaja. The first name tak payah. Macam biasa, letak nama dia je. The second name baru kita tambah apostrophe S. Bag ni Anna dan Sandy yang punya. Okay. Okay. Mereka adalah Anna dan Sandy punya sleeping bag. It's theirs. Ya, mereka punya. Okay. Sorry. Yang ni kena tukar sikit. Jadi they are theirs. Okay, kita tukar sikit sekejap. Okay, yang ni. Okay, yang ni tukar sikit. They. Teacher tersilap tulis tu. They. Okay. Okay, tukar. They are Anna and Sandy sleeping bag. They are theirs. Okay. Number 3. Whose torch is this? Siapa punya lampu suluh ni? Kita orang cerita. It's Greg's torch. It's his. Tu ialah Greg punya lampu suluh. Itu ialah dia punya. Last one. They're Carlos's peanuts. Whose peanuts are they? Siapa punya peanuts, kaca-kaca tanah tu? Mereka adalah Carlos punya kaca tanah. So nampak sini Carlos punya apostrophe S, peanuts, kaca tanah. They're his. Mereka tu adalah dia yang punya, Carlos yang punya. Okay. So this one for this one we rarely use. Kita jarang sikit guna mine, yours, his, hers, ours, yours tu, theirs tu. Tapi awak kena belajar juga, you have to know how to use it. Just remember, we put it at the back of the sentence. Biasanya kita letak dia memang kat hujung, lepas dia terus titik, full stop. Untuk yang belah kiri ni, dia dekat tengah-tengah ayat ataupun depan. Kalau ada lagi kata nama lepas dia, awak tak boleh guna yang ni. Okay, awak kena guna yang ni. Dia tak jadilah kalau macam, ataupun yang kalau awak terbalik kan. It's Greg's sleeping bag. They're Anna and Sandy's sleeping bag. Dia. T-H-E-I-R. Salah lah macam tu. Okay. So, try to understand this. Okay. And a good news is, for today there is no homework. I just want you to watch this video. Teacher nak awak tengok betul-betul video ni. Try fahamkan je. Okay. Hari ni teacher tak bagi homework. Untuk awak, just fahamkan nota ni. Okay, I think that's all for today. Thank you.